Hai kawan-kawan, saya beli beg baru, beg Teemi. Kawan-kawan nak tengok? Jom! Tada! Ni depan, ni belakang. Selesanya, harap-harap korang beli beg Teemi dekat Shopee. Terima kasih Teemi. Bye! Hai kawan-kawan, saya beli beg baru, beg Teemi. Kawan-kawan nak tengok? Jom! Tada! Ni depan, ni belakang. Selesanya, harap-harap korang beli beg Teemi dekat Shopee. Terima kasih Teemi. Bye! Hai kawan-kawan, saya beli beg baru, beg Teemi. Kawan-kawan nak tengok? Jom! Tada! Ni depan, ni belakang. Selesanya, harap-harap korang beli beg Teemi dekat Shopee. Terima kasih Teemi. Bye!